Pilihan raya negeri PRN Sabah terpaksa diteruskan walaupun dalam situasi kes baru COVID-19 menunjukkan aliran meningkat di negeri itu. Bagaimanapun dalam hal ini, ia ada pengecualian apabila kuasa undang-undang akan mengatasi keputusan tersebut. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Taqiyuddin Hassan menegaskan kecuali hasil keputusan Mahkamah Rayuan yang mencabar perkenaan yang di-Pertua Negeri Sabah, Tun Juhar Mahirudin memihak kepada bekas Ketua Menteri Sabah, Tan Sri Musa Aman dan 32 adunnya, PRN Sabah tetap akan berlangsung 26 September ini. Undang-undang jelas bahawa apabila berlakunya pembubaran dewan, kita perlu adakan pilihan raya dalam tempoh 60 hari. Kecuali kalau sekiranya ada keputusan di sebaliknya. Oleh sebab itulah di mahkamah sekarang ini ada dua kes. Satunya kes yang mencabar kesahihan pembubaran TYT yang terbaru. Kes yang kedua, kes yang telah lama. Bagi meneruskan PRN Sabah, katanya kerajaan harus menyediakan satu kaedah yang lebih selamat bagi memastikan tiada penularan COVID-19 berlaku dalam kalangan pengundi sekaligus menyebabkan kosnya makin meningkat. Pokoknya, mau atau tidak mau, kerajaan perlu membuat persiapan walaupun di zaman COVID. Saya pernah jawab di dalam PAN. Jika sekiranya, kalau sekiranya di seluruh negara dibubarkan Dewan Parlimen dan Dewan Undangan Negeri, kita terpaksa menyiapkan satu peruntukan yang begitu tinggi. Kalau PRU14, kita membelanjakan sekitar 500 juta. Kalau masa ini, kalau seluruh Parlimen dan DUN di Malaysia ini dibubarkan, kita perlu sekitar 1.2 bilion. Taqiyuddin yang juga Setiausaha Agung PAS merasmikan Majlis Makan Malam Perdana PAS di sebuah hotel di Sabah pada Isnin. PAS turut mensasarkan beberapa kerusi DUN untuk ditandingi di Sabah pada kali ini yang akan diumumkan dalam waktu terdekat. Untuk rekod sehingga Isnin, daerah Tawau mencatatkan 7 kes baru dan jumlah sedang dirawat ialah 16 kes. Manakala bagi daerah Lahad Datu pula mencatatkan 44 kes baru dan 52 kes sedang dalam rawatan. Jumlah kes sedang dirawat di hospital seluruh Sabah ialah sebanyak 70 kes, di mana ia turut melibatkan kes di Kinabatangan dan Sampurna, masing-masing satu kes.